Assalamualaikum semua. Alright, ini adalah dua telefon mid-range yang terbaru daripada Nothing. Okey, yang ini ialah Nothing Phone 3A yang standard harga dia bermula RM1699 dan yang lagi satu ni dengan kamera bump besar, bulat yang agak tebal ni, yang ini ialah Nothing Phone 3A Pro. Yang ni bermula RM1999. Sebenarnya tak banyak beza pun antara dua variant ni. First kali perbezaan ialah of course daripada segi design dan perbezaan kedua adalah daripada segi kamera tapi apa-apa pun, adakah uh, Nothing Phone 3A series ni berubah dengan harga yang aku sebut tadi? Ha, jom kita tengok sekarang Okay, jadi of course ini telefon Nothing so kita kena cakap pasal design dia dulu alright uh, jadi kalau tengok design dia kat sini, dia lebih kurang sama macam Nothing Phone 2A pada tahun lepas cuma yang beza dia ialah dia punya pattern dekat bahagian bawah ni lah dia punya macam bulatan uh, rata ni dengan kamera bump yang rata ni Lebih kurang sama macam Phone 2A pada tahun lepas Cuma yang beza dia adalah dia punya corak ataupun pattern dekat bahagian bawah ni Dan um, sekarang ni bahagian belakang dia ni Dia buat daripada kaca lah dan bukan plastik macam pada tahun lepas Dan uh, daripada segi pilihan warna Kalau yang Nothing Phone 3A Pro ni Setakat cuma ada warna hitam dengan warna kelabu Tapi yang ini warna dia seronok sikit lah Ada warna hitam, warna putih dan juga ada satu warna biru Uh, satu lagi benda pasal Pro adalah uh, dia punya desain kamera bump ni lah dia agak tebal kalau tengok dari tepi Then of course ada periskop telefoto yang tak ada dekat sini so sebab dia boleh zoom lagi jauh pada kamera telefon ni Dan um, actually desain kamera bump ni membuatkan aku teringat kepada satu mainan nama dia Lego Bionicle dulu Okay dan uh, of course ini telefon nothing so dekat belakang ni ada cahaya glyph interface yang memang dah sinonim dengan telefon nothing Alright, habis cakap pasal design kat belakang, sekarang nak cakap pasal screen kat depan pula. So of course, ini screen yang agak cantik untuk sebuah telefon mid range. So dia guna panel AMOLED berukuran 6.77 inci, resolution 1080p, kadar refresh rate 120 Hz dan brightness ni boleh pergi sampai peak brightness 3000 nits. Lagi tinggi berbanding phone 2A yang boleh cecah setakat 1300 nits sahaja. So, telefon ni kalau guna dekat bawah cahaya matahari terik, memang boleh nampak lah. Dan satu lagi benda yang aku suka pasal skrin ni, dia punya sepandan bezel ni seragam dekat semua sisi. Berlainan macam phone mid-range jenama lain yang selalunya kalau dekat bahagian dagu atau kat bawah ni tebal sikit. Tapi untuk Nothing Phone 3A Pro ni, semuanya nampak seragam je bezel dia. Okay, sekarang aku nak cakap pasal satu benda unik pasal phone 3A series ni. Okay, kalau tengok kat bahagian sisi dia, ada volume button macam biasa Tapi kalau tengok kat bahagian sisi kanan, ada power button dan ada satu butang yang agak special dan berlainan sikit daripada butang power button ni Iaitu essential key okay, Jadi buat, buat masa ni, apa yang essential key ni boleh buat adalah Kalau korang tekan sekali ke essential key ni, ya, telefon ni akan ambil screenshot Kemudian korang boleh tulis uh, nota pada screenshot tersebut Dan kalau korang tekan button essential key ni lama-lama, korang boleh ambil screenshot dan uh, rakam sekali voice note supaya korang boleh I don't know, simpan sebarang uh, ingatan ataupun sebarang apa, nota yang kau nak ingat Kemudian kalau orang double click dekat Essential Key ni, orang akan access Essential Space mana semua screenshot yang dah diambil tadi akan disimpan dalam Essential Space ni lah uh, Kemudian berdasarkan apa yang korang type ataupun simpan voice notes tadi uh, Essential Space ni akan guna AI untuk analyse Kemudian dia akan buat reminders lah untuk korang Alright, uh, secara jujurnya aku tak pasti uh, sama ada function essential key dan essential space ni akan digunakan secara meluas ataupun tidak. In fact, uh, satu problem yang aku ada ialah aku masih lagi confused antara placement button essential key dengan um, power button ni. Kadang-kadang ha, aku nak tekan power button tapi aku tertekan button essential key and vice versa lah Tapi of course ini benda yang aku rasa akan will get used to it dengan lebih banyak practice lah Dan juga uh, untuk Nothing Phone 3A series ni Nothing cakap dia akan sediakan banyak lagi function yang korang boleh guna dalam essential space Tapi itu benda yang akan datang pada bulan-bulan yang akan datang lah Pada masa sekarang cuma boleh guna untuk function screenshot macam ni sahaja Okay uh, sekarang aku nak cakap pasal kamera eh So apa yang special untuk Nothing Phone 3A series ni elah ini siri telefon nothing pertama yang ada kamera telefoto ataupun kamera zoom lah jadi dua-dua telefon ni ada tiga kamera. Alright, persamaan adalah daripada segi kamera utama iaitu 50 megapiksel dan juga kamera ultra wide 8 megapiksel. cuma perbezaan adalah daripada segi lagi satu kamera lah iaitu kamera telefoto. Untuk Nothing Phone 2A yang standard ni dia ada kamera telefoto 50 megapiksel dengan zoom optical sejauh 2 kali dan zoom digital sampai 30 kali. Tapi untuk Nothing Phone 3A Pro ni dia ada kamera telefoto periscope ya. So dia boleh zoom jauh sikit, so dia ada zoom optical sampai 3 kali Dan juga dia boleh zoom digital sampai 60 kali Untuk selfie kamera pun ada perbezaan sikit Di mana Nothing Phone 3A biasa, dia ada kamera 32MP Tapi untuk Nothing Phone 3A Pro, yang ni kamera selfie dia 50MP Daripada segi kualiti gambar memang nampak cantik Aku rasa kalau korang ambil gambar mode auto dalam situasi yang terang Akan nampak hampir setaraf macam gambar daripada telefon flagship dengan warna yang nampak natural, kawalan cahaya yang seimbang dan juga kontras yang baik. Cuma aku rasa kalau korang ambil gambar dalam situasi low light, aku rasa korang dah boleh start nampaklah yang ini adalah gambar daripada kamera mid-range. Sebab kualiti dia aku rasa tak sama macam telefon yang lagi mahal dan mungkin tak tinggi sangat. Kualiti gambar dia agak kabur. Daripada segi zoom, sebab telefon ni ada kamera telefoto, so dia boleh ambil gambar zoom yang agak cantik juga lah. Especially yang pro, sebab sampai zoom 6 kali pun, still lagi nampak cantik. Dan kamera ni juga sangat best kalau korang nak ambil gambar makro sebab kualiti gambar makro pun nampak cantik juga. Tapi kalau korang ambil gambar ultra wide, aku rasa kualiti dia in general nampak macam biasa-biasa je lah sebab sensor dia pun setakat 8 megapiksel sahaja. So korang tak boleh expect gambar ultra wide yang sangat cantik. Dan then dekat bawah kamera ni korang boleh access beberapa preset untuk portrait, black and white, macro dan juga ada lenticular ni kalau korang minat. Dan juga korang boleh buat preset sendiri kalau korang nak. Untuk video, dia boleh rekod sampai resolution 4K pada kadar 30 frames per second dan kualiti video dia nampak cantik juga dengan penstabilan yang ok kalau korang rekod video sambil berjalan. Cuma korang kena tahu kalau korang rekod video dalam resolution 4K kamera telefon ni macam pelik sikit sebab korang tak boleh rekod video dalam ultra wide dan juga korang tak boleh rekod video dengan lens telephoto dia. Sebab kalau korang record video 4K kemudian korang zoom in, dia sekadar digital zoom daripada main camera sensor saja dan dia tak bertukar kepada lens telephoto tu. So gambar tu bila korang zoom sikit dia dah start nampak kabur dah. Cuma kalau korang record dalam 1080p barulah korang boleh record video dalam ultra wide, korang boleh record video dengan camera lens telephoto In fact, aku akan letak uh, comparison sekarang antara video zoom 4K dengan video zoom 1080p korang boleh nampak perbezaan dan details dia Aku rasa ni benda yang agak leceh lah especially kalau korang jenis yang selalu dekat video dalam um, 4K Dan of course, ini telefon nothing dengan nothing OS so ada macam-macam jenis customization yang korang boleh buat dan sekarang ni ada banyak widgets baru yang korang boleh pilih Okay, untuk dia punya jadual update dia, dua-dua telefon ni akan terima major Android updates selama 3 tahun Dan security updates selama 4 tahun Which is for telefon mid-range kira about about right lah Alright, Untuk specs yang lain, dua-dua telefon ni dia gunakan chipset Qualcomm Snapdragon 7S Gen 3 Jadi dia boleh hasilkan prestasi yang cukup lah untuk kegunaan harian Cuma mungkin kalau korang nak main game tu mungkin akan rasa mungkin hang sikit ataupun loading dia lama sikit. And then bateri dia 5000 mAh, confirm boleh tahan sehari. daripada pada segi pengecasan, dia sokong fast charging sampai 50W. Charge daripada kosong sampai penuh ambil masa sekitar 1 jam macam tu. Ha, tapi korang kena tahulah yang uh, telefon ni tak datang sekali dengan charger eh. Ni, aku charge telefon ni pun guna charger laptop aku sendiri. Alright, berbalik kepada soalan yang aku tanya masa awal video tadi, adakah telefon ni berbaloi dengan harga dia? Aku rasa dengan macam-macam functions baru yang Nothing tawarkan pada telefon ni especially dengan essential key dan essential space aku rasa ini adalah produk yang agak menarik especially kalau korang dah boring dengan telefon di range jenama lain yang hampir berkong sama Nothing dia bawa pembaharuan yang agak unik lah berbanding jenama lain dan juga design dia pun aku rasa sangat unik, sangat menarik mata kalau korang suka design macam ni Um, cuma aku rasa kalau korang jenis yang selalu rekod video 4K Aku rasa korang akan agak terkekang sikit lah dengan pumpkin camera ni Sebab rakaman video 4K dia tak boleh buat banyak benda Alright, jadi sampai itu je video kita kali ni Bagi tahu dalam komen kalau korang berminat dengan mana-mana siri Nothing Phone 3A series ni Ikuti kami dekat semua media sosial Terima kasih kerana menonton, kekal sihat, kekal selamat dan jumpa lagi